Hi guys, I'm your boy Iha. What is your name? What is your name? What is your doctor. I'm your boy Iha. Parang Kritis. Paris. Paris ni Jogja. Mungkin ada tas Jogja ni mana? Gaya kau ni. Berlina mana? Anak kolega Juju mana? Dia orang dalam masa sore ni. Mommy masa sore ni. Isu Jogja mana? Pasti penasaran orang kolega yang biasa bulu Sandra ni ya. Ibu kau tahu tu. Pasti mahu tu penasaran. Sandra masa ni bi. Kalian mahu tahu? Kalian mahu tahu Sandra yang kayak gimana? Ini dia Sandra. Ini yang namanya Sandra. Yo. Agora. Ame tu lah free fire bawa hola ikan. Aur kan kan la to am la to bora me hari tore tre loro. Ami sar. Tur ko kolega sira. Rokomalo kadomalo. Ujes Fatima Fernandez. Maitia Parantritis. So guys. Ami ur kan la to bakal la to am la to me hari tore tre loro. Ame to batasem tore tre ene kleteng ni. Video. Orang yang ruan apa ni? Bahasa Imal tu teten mana ni? Habis malas. Aizu, hand lah Aizu. Oni faham.